بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا رب العالمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل اللهم ربنا سيدنا علما نافعا وارزقنا فهما واضحا اللهم ات نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكها انت وليها مولاها اللهم يسر ولا تعسر اللهم تملنا بالخير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم Sahabat yang dirahmati Allah sekalian. Pagi ini kita masuk perkara ke-6. Jadi alhamdulillah syukur kepada Allah dan selawat ke atas nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perkara ke-6 yang kita sedar atau tidak setuju atau tidak di antara unsur-unsur kita setuju atau ikut cara orang kafir ialah at-ta'rikh bi tarikhihim iaitu kita menetapkan tarikh mengikut cara takwin mereka dia panggil dalam bahasa Arab at-ta'rikh bi tarikhihim menentukan tarikh sehari-hari dengan cara penentuan mereka iaitu menggunakan tarikh masihi ah Uh, jadi benda ini ada dua isu besar uh, Satu, tarikh itu sendiri uh, Maksudnya kalendar Masihi sebagai suatu kalendar uh, Yang ini boleh boleh kita berlapang dada sikit Tetapi perkara yang kedua ialah Khususan, uh, secara lebih khusus apabila dia melibatkan Tarikh-tarikh yang berkenaan tentang uku kesucian mereka wa'iyadihim dan perayaan-perayaan mereka. Jadi ini benda yang paling mustahak dan setiap tahun kita perhati apabila timbul sahaja ha, bulan Krismas atau perayaan Krismas maka pelbagai pendapat ha, dan pelbagai pandangan ada yang kata tak ada masalah, ada yang kata ada masalah. Ini sahabat semua kita nak tengoklah secara hakikat sebenar. Jadi mungkin dalam perkara keenam ini ada empat bahagian yang kita kena sentuh secara mungkin empat mungkin lima bahagian dan bahagian kelima mungkin agak uh, baru dan mengejutkan sedikit. Jadi kita sabar tunggu sampai perkara yang kelima. Jadi sebenarnya dalam penentuan tarikh ini, tarikh Masihi, hakikat yang kita kena terima, tarikh Masihi ialah Ibaratun an zikra maulidil Masih alaihi salam. Itu hakikat yang kita kena terima. Dia adalah satu tarikh yang diletak bersempena dengan kelahiran Nabi Isa alaihi salam dan tarikh Masihi ini bermula daripada tarikh kelahiran Nabi Isa ini adalah tarikh baru, tarikh baru sebenarnya yang baru dibuat sesudah kelahiran Nabi Isa alaihi salam. Di mana sebelum kelahiran Nabi Isa alaihi salam penentuan tarikh di kalangan orang-orang Arab yang menerima risalah Allah sebelum kedatangan Nabi Isa AS lagi, mereka menggunakan bulan. Tarikh Qamari. Iaitu tarikh yang berasaskan bulan. Bukan berasaskan matahari. Itu hakikat yang pertama kita kena terima. Jadi, kesan yang kita kena perhati, kesan yang kita kena perhati, ialah Isti'amaluhazat tarikh ha, Menggunakan, menerima pakai ha, Pentarihan Ataupun penetapan tarikh ha, Mengikut tarikh Masihi itu Sudah tentu adalah satu perkongsian ha, Untuk menghidupkan syiar Syiar mereka Dan perayaan mereka jadi ada dua benda yang kita kena faham awal-awal. Sebenarnya yang pertama, penentuan tarikh sempena kelahiran Nabi Isa AS itu dibuat kemudian bukan setelah lahir Nabi Isa AS terus ada tarikh yang dibuat itu oleh orang kemudian di mana mereka mengambil sejarah kelahiran Nabi Isa sebagai permulaan tarikh mereka. Ha, jadi sahabat semua, kenapa tak ambil daripada Nabi Musa? Nah, nak tanya. Kenapa tak ambil daripada Nabi Yaakob? Kalau nak kira, dah mereka kata agama mereka ini uh, berasal daripada Bani Israel, daripada keturunan Yaakob AS, ataupun ada yang uh, membuat anggaran sebeginarnya uh, Yahudi dan Nasara ini berasal daripada Uh, Nabi Ibrahim AS itu tahyul lah. Memang tak betul lah. Soalannya kenapa dibuat semenjak daripada tarikh Nabi Isa AS. Dan kita pun terima. Kita pun terima tarikh itu kerana kita pakailah ha, dalam kehidupan kita sehari-hari. Sebab itu orang orang Arab, tuan-tuan sekalian, orang Arab, kalau tuan-tuan ingat, sewaktu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, ya, tuan-tuan dengar baik-baik. Sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lahir, mereka sudah ada tarikh Qamari. Dan apabila lahir Nabi sallallahu wasallam, mereka menamakan kelahiran tersebut sebagai tahun gajah. Nabi dilahirkan pada tahun gajah. Mereka tak sebut pun Nabi lahir pada tahun Sekian-sekian Masihi, sahabat semua. Ya? Cuba perhati, cuba perhati baik-baik. Jadi orang Arab tak guna pun kalendar Masihi. Kalau betul sungguh kalendar ini, sahabat semua, didasarkan kepada kelahiran Nabi Isa, kenapa sewaktu Nabi lahir, orang Arab di zaman Nabi tak ada menggunakan kalendar tersebut. Okey. Jadi itu basic yang kita kena terima dahulu. Jadi poin dia begini. Poin dia ialah dalam isu kalender masih ini ada dua benda. Kalau sekiranya kita melihat kalender itu sekadar merujuk kepada tarikh kelahiran Nabi Isa alaihi salam yang merupakan Nabi Allah subhanahu taala dan salah seorang yang kita beriman dengannya maka itu tidak ada masalah kerana memang baginda lahir pada tarikh tersebut yang menjadi isu kepada kita termasuk dalam isu berlepas diri ke tak berlepas diri. Nak berlepas ke tidak? Yang ini al-walak wal-barak ini. Apabila daripada kelahiran tersebut, lahir jadual, jadual ataupun penentuan tarikh-tarikh tertentu sebagai perayaan ataupun upacara-upacara kesucian. Ha, yang dibuat ha, Nisbah kepada Nabi Isa alaihissalam. Walhan mereka Tak ikut pun Ajaran Nabi Isa Sebagai ahlul kitab yang tulen. Mereka beriman dengan Salib yang direka Oleh orang Yahudi Mereka percaya Nabi Isa itu Anak Tuhan ha, atau menerima Konsep Trinity ha, Yang ini jadi isu ini ha, Baik jadi sebelum kita bincang benda tu, kita tengok dulu perkara pertama. Perkara pertama ialah apakah hukum? Apakah hukum menggunakan kalender Masihi? Sebagai ganti daripada menggunakan kalender Hijri dalam penentuan tarikh tertentu kerana sebab-sebab yang banyak. Di antaranya sudah menjadi perkara yang tersebar di dalam masyarakat dunia hari ini. Hari ditentukan dengan kalendar Masihi. Dan saya nak bagi tahu saya nak bagi tahu inilah kelemahan yang kita kena ubah sebenarnya. Kita sering menjadikan alasan bila ramai orang guna, bila ramai orang guna, maka kita pun kata semua orang dah pakai. Kita nak buat macam mana? Jadi sahabat semua, kalau kita pakai hujah itu Bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dulu nak ubah pemikiran-pemikiran seperti ini daripada syirik daripada bersifat menyembah berhala nak tukar kepada tauhid. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, tidak bermakna apabila manusia semua pakai kita tidak boleh berubah. Jika kita sudah ada kaedah kita sendiri. Ha, jadi sahabat-sahabat semua, saya nak tanya satu soalan je. Kalau nak kira Bagaimana Nabi, bagaimana para sahabat menjadikan tarikh Masih tarikh Hijri? Ha, meletakkan kalendar Hijri. Sedangkan sebelum itu mereka tak ikut pun kalendar Masihi, mereka ikut kalendar Arab. Nama-nama yang disebut itu dah ada pun dalam sejarah Arab sebelum datang Islam. Jadi, tapi kenapa para sahabat masih cipta tarikh mereka sendiri? Ha, jadi yang ni kita nak bincang. Baik. Dari segi hukum menggunakan kalendar Hijri semasa dulu. Ah ha? yang pertama kita bagi tahu al-aula, al-aula yang lebih utama. Ini kita nak bagi tahu lah yang lebih utama yang lebih layak ialah sepatutnya istiqdam. Kita menggunakan at-tarikh al-hijri. Tarikh Hijri dan takwim bulan bukan takwim matahari Itu sebenarnya Hak patutnya kita guna Tarikh Hijri dan takwim bulan Bukan takwim matahari Kerana sahabat-sahabat semua Allah telah menyebut ha, Allah telah menyebut Dan hakikatnya Allah telah menjadikan Takwim Qamariyah ha, Di dalam Al-Quran sebagai waktu kepada manusia. Ha, ini, ini inspirasi yang kita nak. Sebenarnya takwim qamari itu Allah sudah sebut dalam Quran sebagai penanda waktu kepada manusia. Cuma, cuma kita nak maklum, kita tak jumpa dalil lagi setakat ini yang mengatakan haram kita guna takwim miladi kalau ia sekadar menandakan waktu saja. Tetapi kalau dia menjurus kepada sempena-sempena akidah, sempena budaya, sempena syiar, sempena millah ataupun yang berunsur keagamaan, ada unsur tadayun atau din, yang tu kita kena fikir. Lah. Sebab dia sudah bukan sekadar tanda, tetapi dia sudah ada syiar. Syiar bukan Islam. Ha, jadi di situ kita kena tengok. Maka kita nak bagi tahu di sini, ha, kita nak bagi tahu bahawa tidak ragu bahawa lebih utama kita guna kalender Hijri. Kerana tahun Hijri dia mengandungi bulan-bulan Qamari yang Allah Taala telah jadikan bulan-bulan tersebut sebagai mawaqit penanda waktu kepada manusia. Ya, dan haji, puasa dan bulan-bulan haram berperang. Tuan-tuan sekalian, jadi kalau kita nak tahu dalam kalendar matahari ha? Kalendar matahari ni Takwim matahari yang kita duk pakai tu Dia tak ada masalah haji tak ada Dia tak ada bulan haji Dia tak ada bulan puasa Dia tak ada bulan haram ha, Itu sebenarnya yang kita kena tahu ha, Jadi yang kita ni nasib baik lah Ada lagi haji puasa ha? Maka kita pun ingat lah bulan tu Cuba tanya bulan haram berperang Bulan apa? Bulan haji pun kalau kita tanya orang, haji ni berapa bulan sebenarnya? Berapa bulan? Ha, jadi itu pun terkial-kial juga mau menjawabnya. Sebab itu sahabat semua, ha, di mana di dalam bulan-bulan inilah kita tahu ha, bila kita perlu buat sesuatu. Baik sahabat semua. Jadi maksudnya bulan hijri ni bulan yang ada syiar agama. Baik. Atau bulan komari. Di mana dalilnya macam bagaimana? Dalilnya ialah ini ayat Al-Baqarah 189. Apabila orang-orang Arab ha, mereka bertanya kepada Nabi, yas'alunaka 'anil ahillah. Mereka pergi jumpa Nabi, mereka nak tanya Nabi. Ha ni orang Islam ni, dia pergi jumpa Nabi nak tanya Nabi tentang pergerakan bulan. Ha, bulan daripada kecil uh, bengkok uh, melengkung ke sebelah ha, kanan dulu kemudian melengkung sebelah kiri ha, bulan sabit sampailah di tengah-tengahnya pun lama jadi mereka pergi tanyalah Nabi Tuhan catat ini yas alu naka anil ahillah. mereka pergi tanya Nabi sahabat-sahabat semua jadi uh, mereka nak tahu lalu Nabi menjawab ya, eh, Allah Ta'ala nak jawab Ya Allah Ta'ala kata kul hiya mawaqitu linnasi wal hati. Cuba tengok baik-baik sahabat semua. Ha? Yes alu naka anil ahillah. Iaitu mereka pergi tanya kamu tentang bulan-bulan itu. Jadi sahabat-sahabat semua. Hmm. Saya tunjuk tafsir. Saya tunjuk tafsir secara ringkas supaya sahabat boleh tengok. Nanti saya tak letak dalam nota. Saya ambil tafsir yang paling ringkas ni. Ha? Jadi sahabat semua tengok ke sini. Mereka pergi tanya kamu tentang bulan. Ha? Jadi Allah Taala kata, tengok ayat Yas Alunaka. Mereka pergi tanya kamu. kamu? Wahai Muhammad, anil ahillah tentang bulan-bulan itu. Iaitu, kenapa bulan itu ha? Uh, mula tak nampak. Tak nampak. Tak nampak secara halus, secara secara jelas. Kemudian dia makin bergerak, bertambah, ah ha, bertambah besar sehingga penuh ha, cahaya dia kamu menjadi lama. kemudian bulan tu kembali semula menjadi kecil balik ha, kenapa bulan ni tak jadi dalam bentuk yang sama bulat dia atau sabit dia macam tu kenapa jadi orang Arab berfikir tuan-tuan dia pergi jumpa nabi dia tanya nabi lalu Allah jawab Allah kata kul hiyamawati lin nasi wal haji sahabat semua Tengok ya, penanda waktu sebenarnya bulan, bukan matahari. Ha, kena terima tu, penanda waktu yang menentukan hari apa, hari apa, hari apa tu, bulan, bukan matahari. Matahari tak boleh tanda tuan-tuan. Semua tu, dia ikut ha, siang je, dia nampak cahaya je. Ha, jadi Tuhan sebut dah, bulan tu mawaqid linnas. Penanda waktu untuk manusia. Jadi maksudnya dengan ada bulan itulah mereka tahu Waktu bila mereka nak menanam Bila nak pergi berniaga ha? Dan edah perempuan mereka Berapa ha? puasa mereka macam mana Berbuka puasa macam mana Banyak tuan-tuan sekalian yang tak boleh disukat oleh matahari ha? Dan yang paling jelas sekali Tuhan sebut dalam ayat tu Walhaj ha? Kul hiya mawakitu lin nasi penanda waktu yang pelbagai untuk manusia last kali Tuhan kata wal haji untuk setahun dia menentukan bulan haji ah ha, tu dia tersenia jadi jadi semua itu itu yang perlu kita kena faham jadi dia menentukan haji haji itu sebagai tanda bahawa manusia perlu hitung 12 bulan untuk mengetahui bila datangnya haji jadi haji ni tuan-tuan sekalian dia ibadat turun temurun yang ada sebelum uh, datangnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi sahabat semua jadi itu menandakan bahawa uh, kalendar bulan Islam ni bulan hijri yang kita duk pakai bulan qamari ni bulan qamari tetap tu uh, sahabat semua adalah kalendar yang sudah kekal lama abadi Ha, lepas tu kalau sahabat tak puas hati lagi, sahabat tengok ayat ni. Tuhan kata apa? Inna iddata syuhur inda Sesungguhnya, bilangan bulan di sisi Allah. Aisna asyara syahra. Ialah dua belas bulan. Maknanya, sebelum ada kita lagi, dua belas bulan ini, Allah sudah suka dari asal azali. Ha, tuan-tuan sekalian. Ni ayat yang kita kena faham. Tak akanlah Allah Ta'ala sebut benda-benda macam ni main-main. Ha? Dia ada maksud itu. Dan Tuhan sebut lagi, Fi kitabillah ni perkataan ini. Fi kitabillah. Ya, yang mana telah dicatat dalam kitab Allah. Kitab Allah ni kitab ibu yang ada di Loh Mahfuz. Bila lagi tu? Yauma khalaqas samawati wal arda. Ha? Sejak, sejak Allah Ta'ala Buat langit dan bumi Lagi tuan-tuan sekalian Jadi kalendar Masihi pun semua tu Baru tak payah nak bangga Jadi kalau kita boleh ingat Januari, Februari, Mac, April, Ming Bukan bahasa kita pun ha, Menggelulung lidah nak sebut Nama bulan tu Ingat hmm? Tapi bila kita tanya Bulan pertama dalam Islam apa ha, Bulan terakhir dalam Islam apa Oh dia cakap bulan pertama bulan syawal lah. Sebab kita raya. Ha, nah, itu. Sahabat semua. Jadi hancur. Kalau jawab macam tu. Jadi Allah Ta'ala sebut. Inna iddata syuhur inda Allah isna asyar syahrah. Ha, tu, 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 tu. saya tak tafsir lah. Nak cerita begitu je. Ah ha, di mana? Yauma khalaqas sama wa Sejak Tuhan buat langit bumi. Makna manusia belum ada. Dan menarik di dalam tu. Tuhan tentu daripada asal lagi. Minha arba'atun hurum Minha arba'atun hurum Dan daripada dua belah bulan tu Ada empat bulan Haram berperang Jadi maksudnya Sebelum buat manusia ni Tuan tahu dah kerja manusia berperang Kerja manusia memang akan berbalah Berperang, bertengkar Demi agama ke, demi apa ke Maka dalam keadaan tu kena ada Empat bulan Maksudnya Satu 1/3 ha, daripada setahun tak boleh berpelak. Lalu yang menarik di sini sahabat, bila Tuhan sebut itu dia kata zalikad dinul qayyim. Itulah sebenarnya cara hidup yang betul, cara hidup yang sebenarnya. Jadi bulan-bulan yang kita duduk amal ni tuan-tuan sekalian adalah cara hidup. So faham dulu falsafah ini sebelum kita nak masuk hukum-hukum terperinci yang kita akan bincang. Tuan-tuan ha? sekalian. -tuan, Sebab itu benda ini disebut oleh Rasulullah. Jadi saya nak minta sahabat tengok betul-betul ni. Kepada perkataan Zalikat dinul qayyim. Itulah agama yang yang lurus. Ha. jadi maksudnya kalender itu din. Kalender itu cara kita mengurus hidup. Jadi maksudnya berpegang dengan kalender Masihi, kalender Hijri, Qamari. Ha, mengambil kira kalender Qamari itu Penting sahabat semua Penting ha? Jadi sebab itu Sahabat-sahabat yang dirahmati Allah uh, Kalau kita nak buat kalendar Nak ikut uh, kalendar Masihi Sebagai hitungan tahun Seperti yang duk pakai sekarang Dan kadang-kadang uh, kan kita tak terasa tau Orang Islam sendiri pun mula uh, Menyambut keraian tahun baru Bila datang tahun baru Buatlah program itu Bubuhlah program-program islami Sebenarnya Mengadakan keraian kepada tahun baru Dengan program-program islami itu Tuan-tuan sekalian Tak berapa nak ngam sangat ha? Sebab Sempena tahun baru itu Tahun apa ha, Tapi kalau kita nak anggap ha, Nak ubah image Sebenarnya tahun baru itu adalah Tahun kelahiran Nabi Allah Allah tak okey tu okey. Saya boleh terima itu Sebenarnya kita sambut malam ni bukan kita nak meraihkan agama Kristian. Tetapi kita nak beritahu kepada orang Kristian, inilah tahun kelahiran Nabi Allah Isa alaihi salam yang telah memberitahu tentang kedatangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada akhir zaman. Buat. Kalau nak buat macam tu, okey. Nak bawa mesej itu, bawa. Ah, biar ada beza. Biar ada beza. Jadi kalau kita nak sebut di sudut itu Dah memang Nabi Isa lahir tarikh itu Nak kata apa? Jadi boleh Boleh tuan-tuan sekalian Dengan tarikh itu ha, Tetapi kena ubah konsep tuan-tuan sekalian ha, Jangan duduk Bagi masyarakat faham dulu Falsafah Benda yang kita buat tu apa Barulah akidah dia tidak goncang Nabi SAW sendiri menyebut dia Nabi kata Asana As setahun itu Ithna ashar syahr, Ithna asyar syahrah. Ha, ada dua belas bulan. Minha arba'atun hurum. Ha, di antaranya empat bulan-bulan haram. Kemudian salasun mutawaliat Ada tiga bulan yang berikut-ikut. Ha, bulan haram tu tiga yang berturut-turut. Iaitu Zulqadah, Zulhijjah, Muharram, Warajab, Mudar. Dan Rajab satu lagi. Tuan-tuan sekian. Mudar. Alladhi baina jumadi. Yang berada di antara dua bulan Jumadil awal dan akhir. Sani dan Syaban. Jadi tuan-tuan sekalian Ini antara bulan-bulan yang tak boleh berperang Jadi kesimpulan hari ni Kesimpulan hari ni uh, Sepal safah dulu uh, Tak habis juga ni Sahabat semua panjang lagi Jadi masa tak cukup Kesimpulannya Imam Qurtubi mengatakan bahawa Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala letak Bulan-bulan uh, Kamari ni Dan menamakannya sebagai uh, tarikh bulan itu dengan nama bulan Kamari. Haa uh, Mengikut apa yang Allah Ta'ala telah susun di atasnya Sejak hari Allah Ta'ala buat langit dan, bu dan bumi Dan di atas bulan inilah Di atas pergerakan masa inilah Allah Ta'ala hantar nabinya secara satu-satu ha, ha, Dengan ha, menentukannya ha, Melalui kitab-kitab yang diturunkan Jadi sebab itu di sini disebut inna iddatu syuhur indallahi isna asa isna asyara syahran. Nah, jadi sahabat-sahabat semua, saya harap pagi ini kita dapat sedikit uh, pahaman uh, kenapa uh, kita kena faham kalender qamari itu yang maknanya menjadi asas kepada takwim hijri itu penting. Uh, sebab dia ada lebih awal. Uh, jadi sahabat-sahabat semua kalau nak kenang tahun masihi sebagai tahun kelahiran Nabi Isa Rasul Allah okey dan Nabi Isa ini sebagai rasul yang membawa berita gembira tentang kelahiran Nabi Muhammad okey bermakna bila Nabi Isa sendiri pun beritahu akan lahir Nabi Muhammad bermaksud kita tak payahlah teruja sangat nak raiki sempena-sempena yang berada dalam budaya Kristian sekarang. Tak payah. Ayat yang tu nanti kita bincang kemudian. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-karim. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'alabtana. Innaka anta al-alimul hakim. La hawla wa la quwata illa billahi al azim. Allahumma anfa'na bima'alabtana. وذكرنا منهما نسينا وعلمنا منهما جهلنا اللهم تمم لنا تقصيرنا في اداء واجباتنا وقضاء اعمالنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سبع